Kita balik ke saingan Liga Super 2020. Jaringan penalti Diego Luis Santo pada babak akhir perlawanan menyelamatkan maruah kelab Johor Darul Azim JDT daripada diikat pasukan tercur PDRM sekaligus menghidupkan peluang menekan pencabar terdekat Melaka United untuk takhta Liga. Perlawanan berlangsung di Stadium Ceras menyaksikan JDT menguasai permainan seawal minit pertama dengan kerap melancarkan serangan berbahaya ke kubu PDRM. Namun kecemerlangan penjaga gol PDRM Si Tian Kian di hadapan hampir 2,500 penyokong kedua-dua pasukan berjaya menyelamatkan gawang pasukannya dari dibolosi. Pasukan yang terkenal dengan gelaran The Corps turut mendapat peluang menjadikan gol, namun ketumpulan penyudah menjadi penghalang anak buah Muhammad Ishak Kunju Muhammad memperoleh jaringan. Babak pertama berakhir tanpa sebarang jaringan. Bersambung babak kedua, JDT menggandakan asakan dan melakukan pertukaran dengan mengeluarkan Liridong Krasniki dan Akhir Rashid, memasukkan Gonzalo Cabrera dan Syafiq Ahmad untuk mendapatkan gol. Namun, gol pasukan dari selatan tanah air itu hanya hadir pada minit ke-83 selepas pemain pertahanan Turkmenistan Shahrud Sonoyov tertampan bola di dalam kotak penalti. JDT kini memimpin Liga dengan 9 mata, 3 mata di hadapan pasukan kedua Melaka yang akan turun pada perlawanan malam ini menentang Felda United FC di Jengka Pahang. Sementara itu, Ketua Jurulatih Johor Darul Azim JDT, Benjamin Mora, mengakui pemainnya bermain di luar kemampuan dan turut memuji pasukan PDRM yang memaksa anak buahnya bekerja keras untuk memburu gol. PDRM is a very organized team. They are ordered, they shift very well, they press strong. And of course, if we maintain the possession, if we maintain the control of the ball in their pitch, it is normal that immediately they're going to look for the counter attack. Sementara itu, meskipun tewas, Ketua Jurulatih PDRM Muhammad Ishak Kunju Muhammad tetap memuji persembahan anak buahnya, terutama barisan pertahanan berjaya banyak mengkang asakan pasukan JDT dan memaksa pasukan itu menunggu hingga ke babak akhir perlawanan untuk memperoleh jaringan. They give whatever they have, they never hold back. So they give, I cannot ask more. In football some mistakes happens, huh? It doesn't matter, especially when in the ending of the match.